Kau nih koki atau tukang makan? Koki. Kalau Makan juga. oh, itu kau berarti bukan koki kalau kau ikut makan. Koki tak makan. Tapi kan di situ kasih orang. Iya, kasih orang enggak apa-apa, jangan kau yang makan. Oh itu ya. Iyalah. Oh, ambil korban. Koki itu menyediakan orang makan, bukan tukang makan. Kalau kau ikut makan berarti kau subahat lah. Nah, ayo, coba apa lagi? Apa dia? Bagaimana? Hah? Kalau kamu koki, kamu menyediakan makan, bukan kamu yang makan. Ya, kamu menyediakan Cip itu kan mungkin saya bisa nyikapi kalau di cip itu ya mau rasa gitu aja kan, asin gitu aja keluarkan lagi boleh lah gitu. itu enggak ada masalah. Kamu kan kerja. Intinya jangan dinikmati lah ya. Ya berbeza lah, merasa dengan memakan tuh berbeza. Itu enggak ada masalah. Allah kan tahu kamu itu kan bekerja. Allah tuh tidak memberatkan kamu kalau kamu memang mau. Mencicipi itu kan bukan memakan. Namanya kerja. Kamu kerja. Kalau cari rezeki kan. Tapi kalau kamu sengaja kamu makan itu kamu Allah puasa itu dicicip. Jangan puasa. Yang penting surat Al-Maidah ayat 3 itu jangan lagi. Yang penting surat Al-Maidah ayat 3 itu jangan. Itu pengkajian surat Al-Maidah surat Al-Maidah ayat 3 itu boleh ditafsirkan oleh kaum syariat, boleh kaum tarekat, boleh kaum hakikat, makrifat. Tafsir ini kan mengikut kepahaman. Dimanapun ayat Al-Quran itu bukan ditafsirkan oleh kaum awam saja. Ilmu ini kan banyak, kepahaman ini kan banyak. Paham syariat, begini cara mentafsirkannya. Paham tarekat, begini cara mentafsirkannya. Bukan merubah Al-Quran. Jangan dikatakan mengada-ngada Al-Quran. Jangan lari daripada makna yang sebenarnya. Apa yang dimaksud tafsir itu? Makna, bukan berpindah bahasa. Yang sekarang ini banyak dari bahasa Al-Quran ke bahasa Indonesia, ke bahasa Malaysia, ke bahasa Inggris. Itu bukan tafsir, itu alih bahasa. Tahu alih bahasa? Itu translate. Yang dikatakan makna, yang dikatakan tafsir itu makna sebenarnya, kupasannya. Itu makanya bukan kita menyalah-nyalakan tafsir. Contoh bahasa Inggris, makan, apa bahasa Inggris? Eat. Bahasa Indonesia, makan. Itu bukan tafsir. Itu alih bahasa. Tahu alih bahasa? Itu memindahkan bahasa dari bahasa Al-Quran ke bahasa Indonesia. Bukan tafsir itu. Itu translate. Tahu translate? Kalau kau baca translate-nya, kau tak paham. Kau tak akan paham makna daripada Al-Quran itu. Cuma ditranslate aja. Cuma pindahkan kiasan. Bahasa Al-Quran itu luas. Bahasa Al-Quran itu indah. Bahasa Al-Quran itu ada yang tersurat, ada yang tersirat, ada yang rahasia. Di dalam Al-Quran itu cukup semua. Bukan hanya translate. Tahu translate? Alih bahasa. Yang banyak dibaca orang sekarang alih bahasa, translate-nya. Dan mungkin yang bisa memahami sebenarnya tafsir itu yang suci. Nah, itu Al-Quran tuh dari Maha Suci dah.
Hah? Al-Quran itu perkataan yang maha suci tak? Kalau Macam mana kau boleh paham kalau kau kotor? Yang boleh paham Al-Quran itu, yang boleh memahamkan, ya, itu yang suci. Karena itu kitab suci, kau harus suci baru kau dibagi rahmat hidayah untuk memahami kitab suci. Kalau kau tak suci, kau tak akan pernah paham, kau tak akan pernah dipahamkan, kau tak akan pernah dapat rahmat dan hidayah daripada yang maha suci. Apabila kau membaca kitab suci itu tidak bersih dan tidak suci. Kalau Allah itu maha suci, perkataannya suci lah, kalamnya suci lah. Kau tak akan paham. Itu ya, tak akan mengerti kau. Sampai bila masa pun kau tak akan pernah suci. Kerana kitab suci daripada yang maha suci. Tapi kajian ni, bab kesucian ni tak banyak, tak mau orang. Aku dah tahu bab kesucian ni tak banyak. Jadi aku tak heran kalau dikeji orang, kalau tak disuka orang. karena sate itu enak. Karena sate itu enak. Lah aku pun juga dulu tukang hantam juga. Kau pikir aku sekarang ni aja tak makan? Maka dia jarang. Untung aku tak kenal kau dulu. Kalau aku kenal aku dulu, memang aku makan kau. Iya. Tapi kita ni kan nak baik, nak berubah hijrah kita dari hal-hal jahil, dari kejahilan kita, dari zaman jahiliyah ke zaman peradaban yang suci. Nabi kita kan mengajarkan kesucian. Nabi kita mengajarkan bab kesucian. Apapun yang kita lakukan, solat kita mesti puasa kita mesti pergi ke tanah bolehkah pergi ke tanah suci nak suci? Cobalah kau buat. Ada yang kena stroke, ada yang kena ini, ada yang kena penyakit. Sebab tanah tu, tempat suci. Ini saja sudah banyak terjadi. Sudah banyak kejadian. Kena azab lah, kena inilah. Cobalah kau buat. Yang kerjaannya yang saya kira yang suci. Cobalah kau dengar-dengar orang pergi tanah suci itu ada kejadian tak? Ada terjadi tak? Itu kan bukti tu. Sedangkan pergi tempat suci aja kita tak suci, banyak terjadi kan? Apalagi nak kembali ke maha suci, apalagi nak ilmu maha suci, apalagi nak baca kitab suci, apalagi nak masuk bulan suci. Ini luas bab kesucian ini. Gurunya sudah tiada. Tapi bukan berarti mati. Guru aku tak mati dah. Kalau dia mati, mana boleh tunjuk ajar aku? Kan ada guru yang mati, ada guru yang kembali, ada guru yang gaib. Ada tak? Itu kalau guru yang mati itu guru penipu tu, tahu tak? Tahu? Guru bodoh, makan cacing, pendusta. Macam mana kau guru kau dikubur pula? Guru tak dikubur dah. Tak ada. Kalau guru dikubur, macam mana ayat innalillah ilahi roji'un itu? Kau tak pakai? Itu maknanya mati. Innalillah ilahi roji'un. Apa maknanya tu? Masuk kubur. Guru sebenarnya guru mana ada masuk kubur? Kalaupun dia masuk dalam kubur, di dalam kubur Allah raibkan dia. Melihat tingkatannya lah. Supaya tak fitnah. Supaya tak fitnah dalam kubur tu. Buka tu kuburannya tu. Allah berfirman, wali-wali Allah tu, kekasih-kekasih Allah tu, dia tak pernah mati. Tak pernah mati. Dia kembali kepadaku, kata Allah. Sesungguhnya dia tu kekasihku, dia tak pernah mati. Jangan kau katakan wali-waliku, kekasih-kekasihku itu mati. Sesungguhnya dia tetap hidup.
kalian menyangka wali-waliku itu kekasih-kekasih aku dengan persangkaan sebenarnya dia tidak. Itu ada. Kau tak yakin tuh? Macam mana kau tak meyakini Al-Quran? Apa namanya kalau tak yakin Al-Quran? Tak percaya? Wah? Nyangka saja haram apalagi nuduh. Tak ada, orang tak nak belajar ni, tak mau. Itu aku cakap, ini bab ni aku tu bukan heran. Bukan aku sedih. Tak banyak-banyak. Memang tak banyak. Sunnatu minal awalin wa khalilun minal akhirin. Wa khalilun minal akhirin. Sedikit sekali nanti di akhir. Sedikit. Tak banyak. Aku bukan cari-cari murid, bukan cari-cari ramai-ramai, tak ada lah. Ini bab ni tak ada ramai-ramai, beribu-ribu, berjuta-juta, tak ada. Tak ada. Tak mau orang. Dia mau dia mati, dimasuk di kubur, mati dimakan cacing, itu dia mau. Dibuka napasnya sama malaikat tu, ditarik rohnya, ditarik nyawanya katanya, dicabut nyawanya katanya. Itu dia tu, dia nak yang itu. Belum ditarik sektor. Belum ditarik aja kau dah nak mampus kau. Apa kau rasa tadi? Itu belum ditarik tu. Sudah enak rasa kau kan? Nyaman kan? Kalau tak yang suci membetulkan yang suci, macam mana boleh? Boleh yang kotor membersihkan yang kotor. Yang kotor sama yang kotor, dua-dua kotor. Enak kau sekarang kan? Jangan kau makan lagi yang hak dengan yang batil tu. Tak ada lagi dari sejak sepekan puasa tu. Itu sangkut tu. Nanti selepas ni, tengok nanti kalau kau belajar. Tengok nanti. Nyaman, cepat dapatnya. Allah akan bukakan, Allah akan tunjukkan, Allah akan bagi kau rahmat dan hidayah. Allah akan bagi kau kepahaman. Bukan guru yang kasih kepahaman. Guru itu menunjukkan kaedah, cara, teknikalnya, kaedahnya. Itu tugas guru. Tuntunan, menuntun, membimbing seorang murid boleh mengenali Allah, bukan membagi ilmu. Ditunjukkannya macam mana murid ni suci, macam mana murid ni boleh pandai, macam mana murid ni boleh jumpa kepada Tuhannya, macam mana murid ni boleh sampai ke Tuhannya. Bukan jumpa tengok Tuhan. Ini aku bilang kau jumpa Tuhan kau, jumpa tengok Tuhan, itu bodoh. Itu guru penipu. Guru saja tak pernah jumpa Tuhan. Yang dimaksud jumpa Tuhan tu, yang dimaksud jumpa Tuhan, dekat Tuhan tu, suci kepada Maha Suci. Kalau suci dengan Maha Suci, dekat ke tidak? Jumpa tidak? Itu untuk apa kau dekat dengan Tuhan? Tuhan sudah dekat. Jangan kau dekat-dekatkan lagi, jadi jauhlah dia. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Apa itu? Nak dekat tu? Bukan dekat lagi, lagi dekat, terlebih dekat. Mau lagi? Ala innahu bi kulli syai'in mu'id. Bukan dekat lagi tu. Fusilat 50 54 Qaf 16. Apa tu Qaf 16 tu? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Qaf 16. Surat Qaf ayat 16. Surat Fusilat 54. Ala innahu bikulli syai'in. Diri Tuhanmu meliputi segala
Diri Tuhanmu meliputi segala sesuatu. Mau kau dekat-dekat lagi? Ini banyak kali yang nak dekat dengan Tuhan. Kau tak tahu kau Tuhan tu dah dekat. Bukan dekat lagi, meliputi diri kau tu. Tuhan dah nyata, nak dinyatakannya lagi. Nanti ku cakap tu wah, di mana Tuhan? Di mana Allah? Bukan di mana kau di situ Allah. Terbalik. Di mana Allah? Di mana Allah? Di situlah kau. Faman tuwalu fasawwa wajhullah. Di mana saja kau hadapkan wajahmu, di situ wajah. Apa maknanya tu? Itu alih bahasa. Maknanya apa? Itu alih bahasanya. Jangan kau tengok semua ni, kau tengok kau bilang itu wajah Allah pula, kau cakap tu wajah Allah pula. Nanti ku cakap kau mau ku cakap nanti keluar lagi kau kata marah pula. Ini bukan marah, ini sayang. Supaya lurus, supaya bagus. Kan ada alih bahasa, ada translate. Ada makna. Assalamualaikum Jakarta, Sabah. Siapa lagi nih? Perkenalkan saya Jawa Tengah, Kudus, Balikpapan. Saya tak makan dan berdarah-darah, alhamdulillah. Kalau Al-Maidah itu memang mulai saya sama kenapa itu dosa banyak-banyak tapi bisa lupa. Surah Al-Maidah banyak yang orang baca tuh itu translate. Saya mikir bang, saya sendiri umur udah 48 tahun baru dah situ lalai itu. Tidak apa-apa, itu tak ada yang terlambat. Tak ada yang terlambat. Kita ni semua nak baik, Tapi kok rasanya banyak di jalan kali berdarah. tak masak kopi ke? Ini kok. Oh, ada kopi ya. Jadi dia kan ya. Saya ada nih. Saya ada. Aku kalau korban tuh ngomong sama kayak kasusnya dia. Oh kan? Ya. Aku kalau korban kan ngomong dong, Mak. Saya tukang masaknya. Itu tukang masaknya. Yang pagi belakang itu kalau ada hajat ganti bang. Oh. Ini potong. Ya. Dia bisa bersahabat lah sama hewan itu jenah. Tapi ya darah-darahnya masak juga. Yang masak tuh kalau nak masak daging tuh dagingnya saja. Kurban. Itu peristiwa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Dengan apa ditukar Allah tuh? Allah tukar dengan apa? Dengan Kenapa kau tukar dengan lembu? Intinya gini. Oke, apa? Kita sudah tahu keterbatasan kita atau ketidakmampuan kita untuk memisahkan darah. Iya. Ya. Nah, itu kita masak, kita kasih orang juga. Wah. Itu kau subahat kau tuh. Karena aku ngomong janganlah. Itu subahat namanya. Kau sudah tahu. Ya saya udah
tahu nggak? Darah itu kotor. Ya, kotor. Kau kasih juga dengan orang. Subhat. Kau kena juga. Kau menyediakan. Apalagi kau tahu darah itu haram, kau kasih juga orang makan. Tidak subhat kau. Jadi saya harus tegas, saya tidak boleh hindari lagi. Buat apa? Sekarang kau ni dah paham tak darah tu haram? Ya. Kenapa kau bagi juga dia makan? Profesi. Hah? Provisi tadi. Hah? Provisi. Macam mana lah? Kerja kau kasih orang makan darah-darahnya. Kau tanggung lah esok. Lagi kau sudah tahu. Adalah pasti yang maha tahu pasti kasih provisi yang lain. Udah saya tinggalin bulan 1 kemarin udah tegas sudah saya tinggalkan provisi itu Pak. Hah? Udah saya dah kau tinggal. tanggal bulan 1 kemarin udah saya awali. Oh. Awal bersih itu dari sana kan. Kalau kau udah tinggal sudahlah. Carilah kerja yang lain. Sudah lagi kan global kan? Nah di situ kan masih tetap kan ini. Pasti dipanggil untuk foto. Iya, Saya fotonya. sebagai termasak. Masa aja lah. Kambing sapi jinak sama. Iya, jinak memang. Ini udah tahu ini kan. Jinak dia. Iya, jinak. Kau tanggunglah dosanya esok. Nah itu jadi masalah. Itu peristiwa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail semasa dikorbankan, ditukar dengan Kenapa kau tukar dengan lembu? Kenapa kau tukar dengan lembu? Kambing tak masalah. Sekarang dengan apa? Ditukar dengan apa tuh? Domba tidak? Kalau sekarang ini kambing kan? Bukan dengan unta kan ditukar? Nabi Ismail dengan Nabi Ibrahim waktu disembelih itu Allah ganti dengan seekor domba. Mengapa pula kau tukar dengan lembu? Ini ayatnya mana? Mana ayatnya? Mana suratnya? Ini jelas-jelas kurang ajar nih, mengada-ngada. Allah gantikan dengan seekor domba, kenapa kau tukar dengan seekor lembu? Mana suratnya? Mana ayatnya? Mana? Coba tunjukkan dulu. Udah mengada-ngada. Enggak mengada-ngada tuh. Kalau hukum kias Sekarang nih jelas ditukar dengan apa? Dengan domba tidak? Kambing dah habis. Dah tak ada kambing lagi. Domba dah tak ada. Itulah maha kuasanya Allah. Dari zaman Ibrahim sampai sekarang ni Allah masih hidupkan kambing. Allah masih adakan domba. Supaya ayat tu tak boleh habis. Supaya ayat tu terbukti. Kenapa kau tukar dengan lembu? Satu lembu 7 orang pula. Siapa dapat kepala? Siapa dapat kaki? Mengada-ngada je. Di mana suratnya? Mana ayatnya? Mana? Berani sangat kau tukar dengan lembu. Dan jelas-jelas Allah tukar dengan seekor kibas. Kibas tu zaman sekarang ni kambing, domba. Berani sangat kau tukar dengan lembu. Kau sudah merubah. Maha suci Allah, sampai sekarang domba tu, kibas tu masih ada. Supaya ayat tu tak bertukar, supaya ayat tu benar. Kau tukar pula, kau ganti pula dengan lembu. Muka kau macam lembu tu. Bodoh. Itu otak lembu. 1 ekor 7 orang, 1 ekor 7 orang. Dari mana ayatnya? Mana kaedahnya? Mana hadisnya? Itu jelas-jelas tu. Berani sangat kau tukar-tukar tu. Dah merubah. Tak merubah tu. Kalau kambing, kibas, domba tu ada ayatnya, ada suratnya, jelas. Ada tak di dalam Al-Quran tu? Kalau tak ada kambing, kau tukarlah dengan lembu, ada? Nanti ya. Nanti kalau dah masuk dalam tanah, baru kau tahu tu. Nanti. susah banget kepalanya kalau 7 kan. Macam mana
Lah kaki lembu tu 4, kepala lembu tu 1. Macam mana kau bagi 7 pula? Macam mana 1 kau bagi 7? Macam mana tu? Macam mana hukumnya? Adil kah? Kau belah kepala lembu tu kah? Kakinya 4 bagi 7. Itulah sekarang ni sudah tak ada lagi kemurnian Islam tu, kemurnian Al-Quran tu sudah dirubah-rubah. Hukum dalam Al-Quran tu sudah rubah-rubah. Bukan takziah yang diharamkan, bukan ziarah kubur yang bid'ah-bid'ahkan, bukan. Ziarah kubur tu bukan bid'ah. Tahlil tu bukan bid'ah. Tapi domba kau tukar dengan lembu, itu bid'ah. Itu kau mengada-ngada. Kau sudah menukarnya dengan jelas. Bukan tak payah sekarang ini, bukan tak susah kita sekarang ini mau cari kebenaran. Jadi kemurnian Islam tadi masuk ke bab kesucian tadi. Ya? Memanglah. Kesucian dalam memahami. Ya. Jangan kau tukar ganti. Kesucian. Yang sudah ada tu sudah. Jangan kau ketuk tambah, itu sudah sempurna. Al-Quran ini sudah sempurna. Jangan kau tukang-tukang lagi, jangan kau ketuk tambah lagi. Jangan mengada-ngada. Kesucian juga itu, ya. Kesucian dalam pemahaman. Ini akikah. Banyak orang akikah tu lembu, gajah sekali lah kau sembelih. Banteng ke apa ke, babi ke. Itu kan peristiwa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Kau tukar pula dengan unta, kau tukar pula dengan keledai. Haiwan yang ada janggutnya itu apa? Haiwan yang ada jangkut apa? Ini tukar pula dengan lembu. Kau tengok lembu tu ada jangkut tak? Itu maha suci Allah. Maha suci Allah. Domba tu, kibas tu sampai sekarang ni Allah masih adakan lagi. Boleh dihabiskan tu. Macam mana ayat? Ada ayat, ada suratnya. Tak sempurnalah kurban. Tahu makanya kambing tu kurban tu disembelih. Tahu kenapa di leher disembelih? Supaya keluar darahnya semua. Kalau pandai kau menyembelihnya, kalau bagus cara kau tu, satu tetes pun tak ada darahnya lagi. Setetes pun tak ada darahnya lagi. Baru halal. Tak ada bau kambing, tak ada bau darah, tak ada bau najis. Kau fikir mudah mempelajari menyembelih haiwan ni? Setetes pun tak ada. Kalau tak pandai menyembelih, jangan kau sembelih-sembelih aja. Berani kau menjaminnya yang kau sembelih itu halal dimakan? Kenapa di leher? Macam mana kaedahnya? Macam mana caranya? Ini sembelih aja. Halal. Sampai putus 2 batang urat. Daging paha belakang. Itu yang dimakan. Ini tempat septic tanknya, tempat taiknya pun, ekor, buntut semua pun semua teluknya pun kau makan juga. Kulitnya pun kau makan. Dengan tulang-tulangnya pun sekali kau makan. Kaki habis semua. Mau masak, apa kata orang? Nggak usah cuci, manis. Jangan cuci bersih-bersih kata dia. Itu kaedah menyembelih kambing tu, kaedah menyembelih kambing tu mesti betul. Setetes pun darah kambing tu dah tak ada. Harus orang yang paham hakikat makrifat. Kalau tak pandai kau menyembelih, sini semua malih, aku tunjukkan kau caranya.
Tak ada, bersih. Perjanjian. Habis semua darahnya keluar. Masa disembelih, masa terbuka leher kambing tu, jantungnya masih jalan tak? Masih jalan tak? Itu dia pam semua darah dia keluar. Itu makanya tak ada darah lagi. Ini menyembelih tak tahu, tak faham, sembelih. Halal kau cakap. Ada pula akikah sembelih kambing. Kambing pula dikasih nama. Nanti kau salah, berdosa. Kita sudahlah, dosa kita ni banyak, kita tambah orang berdosa lagi. Ini kurban tapi kau ikut juga makan. Masa kan udah menaiki kurbannya dulu, baru lagi dagingnya. Tak boleh. Kalau kau sudah kurban tu kurbanlah. Kenapa kau ikut makan pula? Jadi kau makan kurban kau sendiri. Kau ni kurban tak? Kenapa kau makan sendiri kurban kau tu? Itu kurban namanya. Kau ikut makan. Berkurban. Itu kalau putus hakikatnya itu anak kau sendiri. Sanggup kau makan daging anak kau sendiri? Loh, itu kan hakikatnya kan Nabi Ismail itu kan anak daripada Nabi Ibrahim. Hakikatnya kan anaknya sendiri yang dipotong atau yang disembelih. Allah tak boleh. Allah hanya menguji daripada keimanan Nabi Ibrahim. Maka Allah tukar dengan seekor kibas. Ini keka langsung kau sembelih kibas pula. Ada ke kibas dibagi nama kau sembelih pula? Kau nak bagi nama anak kau kan nak bagi nama kambing. Mana siapa tadi namanya ya? Siapa tadi namanya? Oh, mari sini. Jelas-jelas kau pegang kambing tu, kau sembelih kambing, kau bagi nama kambing. Kau kata bagi nama anak kau? Kau pegang kambing tu kan? Kau pegang kambing tu, kau ambil pisau, kau ucapkan nama di kambing tu kan? Itu kambing yang kau kasih nama. Bukan anak kau. Tengoklah orang akikah tu, dipegang tak kambing tu? Kenapa kau kasih nama kambing? Itu kambing yang kau kasih nama. Salah akikah tu kau fikir apa jadinya? Kalau tak pandai mengakikahkan, jangan akikah. Mau sini, bawa sini. Belajarlah. Kalau masih kambing yang kau tengok, belum putus makrifat hakikat kau, sia-sia. Ada pula yang sembelih lembu pula lagi. Tulis juga namanya. Tulis juga namanya. Ditulis pula namanya, lembu dibaginya nama. Dikata dia anak dia. 7 orang nama. Tengok, 1 lembu 7 nama. 1 orang 7 nama. Jadi kalau dua lembu 14 nama gitu. Kalau tak satu kampung aja kau ikat semua sekali. Mengada-ngada. Tapi jangan dikeji, ya. Itu paham dia, ya. Biar dia. Jangan gaduh. Nanti pasal kambing pula bergaduh pula. Dia kan ada dalilnya juga. Mungkin entah dapat dari mana dia macam itu dibuat dia. Tak boleh kita gaduh, ya. Biarkan dia. Kepahaman ni banyak, ya. Ilmu ni, perbedaan cara menggapai. Ilmu ni banyak, Jadi macam mana? Balik dah, ya. Dah apa? Besok nak balik KL. Jam 8 saya ke pengadilan agama. Kita salah pun di sana.
Hah? Di keran Apa? sumpah. Nantilah bersihlah dulu. Bersih dulu. Masalahnya kan nengok lagi. Mana? Mana nih? Tengok muka kau dulu, tengok sini. Oh, ini namanya surga. Siapa nama? Ada nih. Adin ini surga. Nah, itu makanya kau kalau boleh masuklah ke surga ya. InsyaAllah. Sesuai dengan nama ya. Oke, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi